Assalamualaikum guys, welcome back. Korang perasan tak, zaman sekarang ni kita ada satu trend yang pelik. Orang lagi takut dengan label ataupun nama berbanding perbuatan salah tu sendiri. Ibarat dia macam ni lah, ada orang mencuri. Tapi dia marah bila kata kita panggil dia pencuri sebab kata dia gelaran tu tak sensitif dan mengguris perasaan dia. Assalamualaikum. Saya tak boleh menyawat. Ini bukan rumah saya. Ini rumah siapa? Tak tahu mana satu bahalu ke tidak keluar, rumah tak kunci. Kalau penyamun masuk, dia salahkan penyamun. Tak patut. Ya. Yeah. Tak patut. Eh, habis tu kami nak kena panggil kawan apa pula? Penyelamat barang tanpa izin. Sama jugalah dengan isu yang tengah panas sekarang ni pasal istilah kuil haram. Tiba-tiba pula ada politisyen duk cakap kata jangan guna istilah itu. Aha. kisahnya, Esko Selangor, Papa Raidu Veraman, kalau tak aku nama dia, keluarkan statement minta NGO dan juga orang awam stop guna istilah kuil haram. Alasan dia, kata dia, istilah tu berupa menghukum, tak sedetif dan boleh menjejaskan keharmonian masyarakat. Bila kata aku dengar, aku baca benda tu kan, aku jadi jam. Aku jadi confused. Dia bukan apa sebab masalahnya dekat sini, tapi kau pergi bebel dekat sini. jangan guna tu, ni, ni, ni apa, ni, ni, ni. Come on lah weh. Kau lagi risau pasal keharmonian bunyi istilah tu daripada kau risaukan undang-undang tanah yang dilanggar. Habis tu kalau kata dah bina atas tanah orang ataupun tanah kerajaan tanpa ada apa-apa keizinan endorsement dan semua kami nak panggil apa? Kuil estetik tanpa geran. Macam tu. Damn! So bila kata benda ni viral, ramailah yang perkatakan pasal benda-benda semua kan. Ada jugalah kita dapat respon daripada uh, tokoh contohnya daripada Firdaus Wang yang mana dia bagi jawapan yang cukup simple dan juga sebenarnya agak makan dalam lah yang mana dia cakap macam ni tau tak perlulah tulis panjang berjela. Tak nak dilabel rumah ibadat haram, jangan buat kerja haram. Betul? Masa tanah orang lain kena ceroboh, kamu sembunyi mana? Tindakan curi dan menceroboh tanah orang lain tu, tindakan suci lagi mencucikan dan juga murni ke? Selain daripada tu, ada juga lah statement dari Zamri Vinod berkenaan dengan statement politician seorang ni yang mana dia tegaskan setakat ni tak ada satu pun rang undang-undang ataupun perintah mahkamah yang larang kita untuk guna istilah kuil haram. Sebab apa? Sebab istilah tu membawa maksud technical which obviously ya kan. Maksud uh, bermaksud kuil tak sah ataupun tanpa kebenaran. Dia bukannya kata-kata luc ataupun yang satu benda yang kata-kata uh, yang menghina agama. Ya. Yeah. Yang sepatutnya dia orang disebukkan ialah kita kena tentang penceroboh tanah bukannya duk sebut nak jadi apa editor kamus nak tentukan istilah apa yang sesuai untuk penceroboh. Mm. Dia kalau kata kau beria lah Kau nak pertahankan agama kau kan Kesucian kuil kau benda semua Kau patut sedar Dan juga kau kena ikut betul-betul tau Bukan ikut yang sedap tekak kau je Aku tahu aku tak layak pun sebenarnya Nak masuk campur dalam hal agama orang lain dan semua Tapi aku rasa mungkin lah aku boleh ingatkan Sebab dekat dalam kitab Manusmriti dalam kitab tu ada sebut sesiapa yang ambil tanah orang lain secara tak adil dia akan dihukum lahir semula sebagai rumput dekat tanah selama 60 tahun dekat tanah yang dia ceroboh yang dia ambil tu dan dekat dalam Mahabharata pun ada juga sebut benda yang sama penceroboh tanah akan dihukum dekat dalam hidup kehidupan sekarang dan kehidupan akan datang sebab kita tahu dalam kepercayaan uh, Hindu adanya kepercayaan yang setiap mereka yang dah pun pergi dia orang kehidup semula dalam form yang lain ataupun mungkin jadi uh, dalam kehidupan yang lain ya yeah. so whatever is this, dah terang-terang dah dalam kitab sendiri pun dah bagi amaran keras jangan ceroboh tanah orang kenapa pula yang ahli politik ni beria nak pertahankan pencerobohan tu atas tiket sensitivity maknanya sekarang ni istilah haram ataupun tak sah tu sebenarnya sangat selari dengan prinsip moral agama tu sendiri Betul -betul. Again, macam kita selalu cakap, kita bukan nak uh, menentang mana-mana agama tapi ini ialah isu undang-undang Jadinya sekarang ni, stop lah, putar belit. Jangan biarkan tempat ibadat yang sepatutnya jadi tempat yang suci Tapi akhirnya terbina atas tanah apa, atas air mata pemilik yang tanah dia dirampas Betul-betul betul, -betul, -betul dah lah kau rampas kau ceroboh kau bina ikut suka hati dekat atas tu lepas tu bila kata nak demolish kita pula nak kena membayar dekat kau kau rasa adil Dan akhir kata pepantun, terjun laut diserang sotong. Kena lilit, punya sakit. Agama sendiri tak sokong. Kau beria putar belit. Dan kalau korang suka konten dari dalam channel ni, please consider to subscribe. Okay? So thank you very much for watching and have a nice day. Assalamualaikum. Ini portable vacuum paling function dari Kilat. Seriously aku cakap, aku puas hati pakai portable vacuum ni. Yang mana kalau kata portable vacuum yang lain, kalau kata kau orang dah habis bateri benda semua kan, kau orang kena charge. Tapi dengan portable vacuum dari Kilat ni yang best dia sebab kau orang boleh tukar bateri dia dan selama aku dah pakai dalam 4 5 bulan ni, ini dah jadi vacuum favorite aku. Dia punya suction power pun memang kuat dan kau orang boleh guna sama ada kau orang nak guna dekat rumah ataupun dalam kereta. Korang boleh gunakan vacuum ni untuk korang sedut sama ada sampah kering ataupun sampah basah. Nak bersihkan dia pun senang. Satu lagi yang best je, bateri dia ni korang juga boleh gunakan untuk dijadikan sebagai power bank.